nak minta hukum hakam tanya pendapat jangan pm dm ustaz-ustaz menceritakan sesuatu kepada mufti ataupun seorang asatiza untuk mendapatkan fatwa mendapatkan hukum hakam ini selalu saranan saya untuk perempuan untuk wanita ini nasihat saya kepada wanita dan juga lelaki okey tapi prevalent kepada wanita untuk wanita tolong kalau kamu nak minta hukum hakam Secara PM, DM dan sebagainya Jangan sesekali minta dari ustaz Jangan Bukan kata oh, Tapi bro no, Banyak ustazah kan Minta dari ustazah Saya bukan salahkan you Tetapi you do not know what is in their mind Kita tak salahkan semua orang Tetapi kena faham Bila Nabi kata Jangan kamu berdua-duaan Kerana bila kamu berdua Yang ketiga itu adalah Syaitan Dia bukan secara fizikal sahaja Dulu zaman dulu Secara fizikal tetapi hari ini bukan fizikal saja, secara alam maya. Bila dua orang, dia boleh teks macam-macam. No. Puan-puan, akak-akak, adik-adik nak minta hukum hakam, tanya pendapat, jangan PM DM ustaz-ustaz. PM kepada para ustazah. Kalau tak dapat, mereka tak reply, pergi majlis ilmu tanya dengan ustazah tu. Sebab di situ tuan-tuan dan -tuan, puan-puan is the safest one. Namun kalau-kalau saya bagi guideline lagi. Kalau terpaksa, tak adalah saya rasa Ustaz tu lah balik. Okay. Now. Kamu tanya hukum. Settle. Jangan tanya Ustaz dah makan ke? Ustaz sihat ke? No, no, no. Jangan tanya tu. Straight to the point. So, Assalamualaikum Ustaz. Nak tanya. Apa hukum ni? Now. Biar dia bagi hukum. Kalau dia bagi hukum. Kalau Ustaz tu dah minta. Apa nombor kamu? Lepas tu. Uh, kamu duduk mana? Kamu dah kahwin belum? Kamu ni okay ke tak? Lepas tu. Nah. Dia siap letak emoji-emoji yang lain-lain. Now. That is red flag immediately block before you are being groomed to trust. Okay, before you are being groomed. Tuan-tuan dan -tuan, puan-puan, walaupun di Malaysia sexual grooming itu adalah untuk kanak-kanak, tetapi orang dewasa juga jadi mangsa grooming. Jangan ingat perempuan je, lelaki pun boleh kena groom. Hmm.